pasa. Terima kasih, Dr. Suryanto, Direktur. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan disiplin yang ketat, mereka boleh berjaya dalam perniagaan dan perusahaan mereka daripada sekecil-kecil menghasilkan keripap frozen, catering, hingga ke butik pakaian, furniture dan sebagainya. Saya merujuk kepada program sumbangan zakat di Kedah dalam RTM 1 pada 26 Oktober lepas. Pengarahnya menyebut bahawa bantuan zakat tidak boleh mengurangkan orang-orang miskin, tetapi mereka boleh keluar dari kepompong kemiskinan jika mereka diberi peluang pekerjaan dan atau perniagaan. Zakat Kedah menubuhkan pusat jahitan di Sungai Petani dan memberi peluang orang miskin bekerja di situ. Saya juga berharap peminjam tekun perlu diberi penekanan disiplin yang ketat supaya mereka membayar balik mengikut perjanjian yang ditetapkan. Soalan saya, adakah pembayaran balik pinjaman tekun sekarang mencapai sasaran yang diharapkan bagi membolehkan dimanfaatkan oleh peminjam baru? Hasil pendapatan dari titik peluh mereka sendiri, diharap mereka boleh berjimat dan dapat menabung untuk masa hadapan. Saya dipahamkan 20% yang bersara hanya mempunyai tabungan RM10,000. Jika RM1,000 dibelanjakan sebulan, maka hanya boleh survive dalam 10 bulan. Begitu juga kakitangan kerajaan atau swasta hanya menabung sedikit, dan jika kena dibuang kerja, maka ia mereka boleh bertahan hanya 1 bulan saja. Jadi kita mencadangkan agar kerajaan memperkenalkan insurans pekerjaan di samping KWSP SOKSO yang sedia ada. Dr. Sri Yang Ketua, selain bantuan kos sara hidup seperti PRIM dan bantuan modal seperti yang saya jelaskan di atas, untuk mensejahterakan rakyat, maka sekitaran juga membantu mewujudkan rakyat yang sejahtera dan mengurangkan pencemaran, meneruskan usaha mengurangkan pembebasan gas rumah hijau GSG sebagai yang dijanjikan oleh Perdana Menteri dalam mesyuarat ke-11 kepada protokol Kyoto dan perjanjian Paris, iaitu 40% pengurangan dalam 2020 atau 45% menjelang 2030 berbanding tahun 2005. Hasil daripada kerjasama kementerian-kementerian antaranya Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar, Sains Teknologi dan Inovasi, Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Pengangkutan, Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerjaan Tempatan dan lain-lain. Berdasarkan berita harian bertarikh 11 Mac 2016 bertajuk Pantau Pelepasan Gas Rumah Kaca, maka saya yakin kerajaan akan berusaha bersungguh-sungguh mengurangkan intensiti pelepasan GHG. Mesyuarat pertama Majlis Teknologi Hijau dan Perubahan Iklim yang dipengerusikan oleh Perdana Menteri bersetuju supaya setiap kementerian dan agensi kerajaan memantau serta menjejaki pelepasan GHG dalam sektor masing-masing. Ekonomi karbon rendah adalah jalan terakhir untuk mengawal iklim. Berapakah peruntukan yang diperlukan dalam melaksanakan ekonomi karbon rendah dan untuk adaptasi kepada fenomena perubahan iklim seperti banjir, kemarau, taufan dan peningkatan paras laut. Datuk Seri Yang Dipertua, cabaran dunia kini adalah mengurangkan penggunaan bahan api fosil yang menjadi sumber utama pelepasan GHG dan bergerak kepada ekonomi karbon rendah dengan mencari sumber tenaga bersih, penciptaan teknologi hijau dan kecekapan tenaga. Sektor tenaga menyumbang pembebasan GHG sebanyak 147 metrik ton CO2 secara berbanding jumlah yang dibebaskan dalam tahun 2000, iaitu 22.99 metrik ton CO2 setara. Saya menghormati usaha kerajaan memastikan pelaksanaan kecekapan penggunaan tenaga, iaitu energy efficiency EE, dengan menggalakkan penggunaan alat cekap tenaga dan reka bentuk bangunan jimat tenaga. Selain itu, pelaksanaan tenaga boleh baru, renewable energy, RE, dipertingkatkan menggunakan biogas, mini hidro, tenaga surya.
saya kurang pasti adakah sister kepada tenaga waste to energy yang akan dilaksanakan nanti dan juga tenaga nuklear juga termasuk dalam kategori tenaga boleh faham. Merujuk kepada tenaga nuklear, saya ingin mendapat penjelasan sejauh mana persiapan yang telah dan sedang dibuat oleh kerajaan terutama dalam menyebarluaskan mengenai faedah dan kebaikan teknologi nuklear kepada rakyat. Dua, persiapan dari segi manpower atau kekitangan pakar untuk mengendali reaktor nuklear. Ketiga, peraturan-peraturan yang berkaitan. Datuk Seri Yang Bertuah, dalam usaha meningkatkan penghasilan oksigen, saya berharap pemulihan hutan dan pemeliharaan hutan dan penanaman semula pokok-pokok patut diteruskan. Saya mengucap tahniah dan menyokong usaha yang dibuat oleh Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar. Seperti yang dijelaskan oleh Menteri dalam jawapan soalan lisan pada 20 Oktober 2016, bahawa dengan peruntukan RM50 juta sejak 2006 lepas sebanyak 6,319,314 pokok ditanam di atas tanah seluas 2,578.38 hektar bagi mengurangkan kehakisan dan secara langsung dapat menghasilkan oksigen. Saya juga berharap satu tindakan tegas dalam penguatkuasaan dan kawalan pengeluaran kayu balak supaya hutan kita dapat diuruskan dengan baik. Datuk Seri Yang Bertuah, saya menyokong penuh usaha Kementerian Tenaga, Teknologi Hijau dan Air KETA dengan kerjasama kementerian-kementerian lain melalui strategi Lautan Biru and Bos melaksanakan bandar hijau, pulau hijau seperti Langkawi, negeri hijau seperti Melaka dan Kedah atau dalam kata lain daerah negeri dan pulau karbon rendah. Saya juga berminat menjadikan Ulu Langat yang masih hijau dengan hutan-hutan dan diindahkan dengan air terjun dan air sungai di hulu sungai yang masih cantik sebagai tempat perkhemahan diisytiharkan sebagai kawasan hijau. Lebih-lebih lagi, Hulu Langat juga merupakan kawasan tadahan air untuk bekalan air bukan sahaja untuk negeri Selangor tetapi juga Kuala Lumpur dan Putrajaya. Saya berharap kementerian-kementerian dan negeri boleh membantu memastikan pembangunan di daerah Hulu Langat mengikut garis panduan pembangunan hijau. Datuk Seri Yang Bertuah, air adalah merupakan punca utama dalam kehidupan manusia. Maka saya berharap kerajaan pusat bersama kerajaan negeri mestilah mewartakan kawasan tadahan air dengan segera supaya tidak berlaku pencerobohan atau pembukaan tanah hutan kawasan tadahan air. Keselamatan dan kebersihan air, terutama air sungai dan ampangan juga dapat dikawal dengan baik dan memastikan bahan buangan atau sisa industri tidak dibuang secara sewenang-wenangnya dalam ke dalam parit dan sungai hingga mencemarkan dan mengganggu proses pembersihan air dan mencemaskan rakyat. Saya berharap apa yang berlaku di Sungai Seminyak dan Sungai Langat tidak berulang lagi yang terlalu menyusahkan rakyat dan kerajaan. Jabatan Alam Sekitar dan Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan perlu mengambil tindakan tegas bagi memastikan kilang-kilang perlu membuat rawatan sisa mengikut peraturan yang betul dan melupuskan sisa melalui pusat pelupusan sisa kimia seperti Bukit Nenas, Negeri Sembilan. Saya juga berharap usaha kerajaan melalui Jabatan Pengairan dan Saliran perlu meneruskan pembinaan kolam tadahan atau takungan di sepanjang sungai dan menyenggarakan dengan baik agar air hujan yang turun dengan lebat boleh ditakung dalam kolam tadahan atau takungan kerana dipahamkan hanya 5% sahaja air hujan yang boleh diserap ke bumi dan selebihnya masuk ke parit sungai dan terus ke laut. Datuk Seri Yang Bertuah, dalam usaha mengatasi pencemaran terutama udara, maka usaha perlu dibuat bagi meningkatkan pengangkutan awam seperti bas dan kereta api yang menggunakan tenaga elektrik atau solar dan ditambah pula usaha menggalakkan pengangkutan persendirian menukar dari menggunakan kuasa tenaga dari minyak kepada elektrik seperti motosikal, kereta, basikal. Dan kita sangat alu-alukan usaha-usaha ini. Pada 6 Oktober 2016, saya berkesempatan melawat pameran IGEM 2016 di KLCC. Antaranya saya tertarik dengan pameran kereta elektrik dan
bas elektrik. Bas elektrik diusahakan oleh satu tim jurutera tempatan Bumi Putera di bawah syarikat Sing R&D dengan modal RM30 juta untuk membangunkan bas elektrik. Saya sangat berharap kerjaan dapat membantu dan dapat membantu syarikat Sing R&D ini bagi mengkomersialkan bas elektrik yang mereka telah pun bangunkan. Saya gembira bila kenderaan awam seperti bas yang dijalankan dengan kuasa elektrik di samping NGB dibangunkan oleh jurutera tempatan. Adalah senang untuk membeli bas dari China atau Korea, tapi kita patut bangga dengan mengeluarkan bas elektrik kita sendiri. Pada 15 Oktober 2016, saya berpeluang mengikuti karnival Ya Hijau Langkawi. Saya tertarik dengan pengeluaran motosikal elektrik yang dibangunkan oleh syarikat Roda di Sungai Petani. R&D dibiayai oleh Technofund sebanyak RM2.3 juta dari Mosti. Tahniah kepada Mosti dan syarikat Roda. Saya juga berharap sekali lagi kerajaan perlu pantau dan bimbing dalam mengkomersialkan motosikal elektrik ini agar dapat dimanfaatkan oleh rakyat. Saya juga berharap pengeluaran kereta elektrik yang pernah dibincangkan beberapa kali perlu diteruskan oleh Proton. Walaupun kos pembangunannya agak tinggi peringkat awal, tapi demi menjaga kehijauan negara dan keselamatan rakyat, maka kerajaan perlu memberi sokongan dan bantuan bagi membangunkan kereta elektrik. Sekian, terima kasih. Ya, Omad Kola Kangsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera yang di